Banyak fidyah. Orang yang tak boleh berpuasa kerana terlalu tua atau sakit kuat, sakit teruk lah, boleh untuk tidak berpuasa dan membayar fidyah. Tak berdosa untuk tak puasa. Terlalu tua, tak larat lah terlalu tua, ataupun sakit kuat, muda lagi, baru 70 lah, baru 24 umur, tapi sakit teruk, boleh untuk tak puasa dan membayar fidyah. Ini antara antara sebab kenapa seseorang itu membayar fidyah. Fidyah bukan sahaja orang yang tidak membayar puasa tahun lepas sehingga masuk puasa tahun ni dah. Bukan sahaja yang tu fidyah. Fidyah juga berlaku apabila satu orang tu sakit teruk, muda lagi sakit teruk, baru 39, baru 44, tapi sakit teruk. Dia tak wajib qada puasa dan dia boleh bayar fidyah. Boleh untuk tidak berpuasa dan membayar fidyah. Tidak boleh membayar fidyah sekaligus seluruh fidyah pada awal Ramadan. Fidyah tersebut hendaklah dikeluarkan setiap hari. Contoh macam ni, orang ni dia terlalu tua, 86 dah umur, 86 tu kira terlalu tua dah tu, lemah sangat dah badan dia. Masuk satu Ramadan tak puasa, terlalu tua. Dia kata, "Ustaz, saya memang daripada 3 tahun dah 3 tahun dah ustaz tak puasa Ramadan, tak boleh, ketak-ketak badan, memang saya hitam lah apalah." Ataupun dia terlalu tua tadi kan, dia kata 3 tahun dah ustaz tak memang tak puasa pun Ramadan, saya nak bayar terus lah. Alang-alang ni baru satu Ramadan, 3 tahun lepas pun memang saya tak boleh puasa, saya nak bayar terus ni hak Ramadan tahun ni, saya nak bayar terus puasa 30 Ramadan, saya nak bawa pulang terus 30 cupa berah, 30 mud bayang hari pertama Ramadan. Boleh tak? Tak boleh. Paling awal dia boleh buat sehari dia tinggal bayang sehari dia tinggal bayang sehari dia tinggal bayang sehari, ataupun dia tinggal daripada hari awal dia nak bayang 30 Ramadan nanti pun boleh juga, pun boleh juga. Cukup 30 Ramadan baru dia nak bayang 30 cupa, 30 mud. Boleh tak? Boleh. Ataupun paling awal dia boleh buat sehari.